Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya harap murid-murid berada dalam keadaan yang sehat dan telah bersedia dengan buku catatan, alat tulis serta kalkulator. Salam perkenalan dari cikgu. Anda semua bersama saya, Cikgu Latifah binti Haji Arsyad dari SMK Sentul Utama, Kuala Lumpur. Untuk pembelajaran kita pada kali ini, kita akan belajar matematik tingkatan 2, bab 10 di bawah tajuk Kecerunan Garis Lurus. Sebelum kita meneruskan sesi pembelajaran kita pada hari ini, adalah lebih baik kita meneliti standard pembelajaran yang harus dicapai oleh murid-murid semua. Yang pertama, memerihalkan kecuraman dan arah kecondongan berdasarkan situasi harian serta menerangkan maksud kecerunan garis lurus. Kedua, menerbitkan rumus kecerunan garis lurus pada satah katis. Ketiga, membuat generalisasi tentang kecerunan garis lurus. Keempat, menentukan kecerunan garis lurus. Dan yang kelima, membuat penyelesaian masalah yang melibatkan kecerunan garis lurus. Baiklah murid-murid, apabila kita memperkatakan tentang kecerunan, ianya berkait rapat dengan darjah kecerunan yang biasanya dihubungkan dengan ketinggian suatu gunung atau bukit. Untuk lebih jelas lagi, kita perhatikan kecuraman antara dua bumbung rumah yang dipandang dari hadapan. Seperti yang ditunjukkan ataupun seperti yang dipaparkan, bumbung rumah manakah yang lebih ceram? Bumbung rumah A atau bumbung rumah B? Wah, betul jawapan kamu semua. Bumbung rumah A lebih curam daripada bumbung rumah B. Sekarang, kita bandingkan pula kecuraman di antara tangga A dengan tangga B. Seperti yang ditunjukkan pada skrin, tangga manakah yang lebih curam, murid-murid? Ya, tangga B lebih curam daripada tangga A. Kesimpulan yang kita perolehi ialah lebih tinggi jarak menegak bumbung rumah atau tangga, maka kecuraman akan bertambah. Berikutnya, murid-murid, kita perhatikan pula arah kecondongan bagi dua tangga, iaitu tangga A dan tangga B. Kita dapati jika dilihat dari kiri ke kanan, tangga A condong ke atas, manakala tangga B condong ke bawah. Arah kecondongan seperti ini akan menentukan sama ada suatu garis lurus itu berkecerunan positif atau negatif. Merujuk kepada garisan AB dan garisan MN. Garisan MN mempunyai kecondongan yang lebih tinggi berbanding dengan garisan AB. Selain dari itu, garisan MN lebih curam berbanding dengan garisan AB. Oleh yang demikian, garisan MN mempunyai kecerunan yang lebih tinggi berbanding dengan garisan AB. Tuntasnya, kecerunan satu garis lurus ialah satu ukuran yang memerihalkan kecuraman dan arah kecondongan satu garis lurus. Sekarang, kita beralih pula kepada maksud kecerunan satu garis lurus, iaitu
nisbah jarak mencancang kepada jarak mengufuk. Berdasarkan kepada rajah, AB ialah satu garis lurus, AC ialah jarak mengufuk, BC ialah jarak mencancang. Maka, kecerunan M bagi garis lurus AB ialah nisbah jarak mencancang CB kepada jarak mengufuk AC. Baiklah murid-murid, mari kita pelajari dengan lebih mendalam lagi berkaitan dengan kecerunan satu garis lurus. Diberi garis lurus PR daripada rajah. Soalan E, nyatakan jarak mencancang dan jarak mengufuk di antara titik P dan titik R. Soalan B, tentukan kecerunan garis lurus PR. Jarak mencancang RS sama dengan 4 unit. Jarak mengufuk PS sama dengan 3 unit. Kecerunan M bagi garis lurus PR ialah nisbah jarak mencancang kepada jarak mengufuk, iaitu 4/3. Contoh yang berikutnya ialah diberi garis lurus AB. Soalan A, nyatakan jarak mencancang dan jarak mengufuk di antara titik A dengan titik B. Soalan B, tentukan kecerunan garis lurus AB. Jarak mencancang BC sama dengan negatif 4 unit yang diukur daripada atas ke bawah. Jarak mengufuk AC sama dengan 5 unit. Maka, kecerunan M bagi garis lurus AB ialah nisbah jarak mencancang kepada jarak mengufuk, iaitu negatif 4/5. Ayuh murid-murid, kita teruskan dengan cara untuk menentukan kecerunan garis lurus pada satah kartis pula. Dalam sistem koordinat Cartesian, kecerunan garis lurus yang melalui dua titik P, X1, Y1 dan Q, X2, Y2 dapat dikira dengan menggunakan nisbah jarak mencancang kepada jarak mengufuk. Kecerunan garis lurus yang mempunyai simbol M sama dengan jarak mencancang QN bahagi jarak mengufuk PN, yang juga sama dengan Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Selain daripada menggunakan rumus kecerunan Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1, kecerunan garis lurus M juga boleh dikira dengan menggunakan hubungan di antara pintasan X dan pintasan Y. Pintasan X merupakan titik persilangan di antara garis lurus dengan paksi X, manakala pintasan Y adalah titik persilangan di antara garis lurus dengan paksi Y. Kecerunan M dapat ditentukan dengan rumus negatif pintasan Y bahagi pintasan X. Mari kita lihat cara untuk mengira kecerunan satu garis lurus pada satah kartis yang melalui dua titik. Contoh 1. Tentukan kecerunan bagi pasangan koordinat A, 3, 4 dan B, 6, 7. Langkah yang pertama, dengan mengandaikan X1, Y1 mewakili koordinat A, 3, 4 dan X2, Y2 mewakili koordinat B, 6, 7. Dengan menggunakan rumus kecerunan M yang sama, iaitu Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1 dan seterusnya, menggantikan Y2 tolak Y1 dengan 7 tolak 4 dan X2 tolak X1 dengan 6 tolak 3. Maka, kecerunan M ialah
hasil bahagi di antara 7 tolak 4 dengan 6 tolak 3. Dan jawapan yang terhasil ialah 3 bahagi 3 sama dengan 1. Baiklah murid-murid, kita teruskan dengan contoh kedua pula, iaitu mengira kecerunan bagi pasangan koordinat M4, negatif 1 dan N3, 5. Langkah yang pertama dengan cara yang sama, iaitu kita mengandaikan X1, Y1 mewakili koordinat M4, negatif 1 dan X2, Y2 mewakili koordinat N3, 5. Dengan menggunakan rumus kecerunan M yang sama dengan Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1 dan seterusnya, menggantikan Y2 tolak Y1 dengan 5, negatif 1 dan X2 tolak X1 dengan 3, 4. Kecerunan M ialah hasil bahagi antara 5 tolak 1 dengan 3 tolak 4. Jawapan ialah 6 bahagi negatif 1, menghasilkan jawapan akhir sama dengan negatif 6. Murid-murid, sebentar tadi saya ada menerangkan bahawa kecerunan boleh ditentukan dengan menggunakan rumus negatif pintasan Y bahagi dengan pintasan X. Sekarang, kita lihat contoh bagaimana rumus tersebut digunakan. Merujuk kepada rajah yang dipaparkan, garis lurus PQ bersilang dengan paksi X pada negatif 3 dan bersilang pada paksi Y pada 4. Apa yang dapat kita nyatakan di sini ialah pintasan Y sama dengan 4 dan pintasan X sama dengan negatif 3. Menggunakan rumus kecerunan M sama dengan negatif pintasan Y bahagi dengan pintasan X, maka pintasan Y digantikan dengan nilai 4 dan pintasan X digantikan dengan negatif 3. Negatif 4 bahagi negatif 3 sama dengan 4/3. Dengan itu, kecerunan garis PQ ialah 4/3. Cikgu mengharapkan murid-murid masih kekal setia di kaca TV masing-masing untuk meneruskan pembelajaran kita pada kali ini. Untuk standard pembelajaran seterusnya, murid-murid seharusnya dapat yang pertama, membezakan nilai mutlak kecerunan satu garis lurus, di mana semakin besar nilai mutlak, semakin curam garis lurus itu. Berdasarkan kepada paparan skrin, garis lurus yang mempunyai nilai mutlak sama dengan 4 lebih curam jika dibandingkan dengan garis lurus yang mempunyai nilai mutlak 2. Menentukan sama ada satu garis lurus itu mempunyai kecerunan positif atau kecerunan negatif berdasarkan kepada kecondongan garis lurus itu. Garis lurus yang condong ke kiri mempunyai kecerunan negatif, manakala garis lurus yang condong ke kanan mempunyai kecerunan positif. Yang ketiga, menyatakan satu garis lurus mempunyai kecerunan sifar jika garis lurus itu selari dengan paksi X, kerana koordinat Y bagi mana-mana titik pada satu garis lurus yang selari dengan paksi X sama dengan kosong. Dan menyatakan bahawa satu garis lurus mempunyai kecerunan tidak tertakrif
jika garis lurus itu selari dengan paksi Y kerana koordinat X bagi mana-mana titik dalam satu garis lurus yang selari dengan paksi Y adalah sama. Baiklah, murid-murid. Kita teruskan dengan contoh soalan yang melibatkan kecerunan garis lurus. Merujuk kepada rajah, nyatakan garis lurus yang mempunyai A. kecerunan negatif, B. kecerunan positif, C. kecerunan sifar dan D. kecerunan tidak tertakrif. Untuk menjawab soalan ini, kita kena perhatikan dengan teliti arah kecondongan bagi setiap garis lurus. Garis lurus G2 condong ke kiri. Maka garis lurus G2 mempunyai kecerunan negatif. Garis lurus G1 dan G3 berkecerunan positif kerana condong ke arah kanan. Namun, garis lurus G3 lebih curam atau mempunyai kecerunan lebih besar jika dibandingkan dengan garis lurus G1. Garis lurus G4 pula mempunyai kecerunan sifar kerana garis lurus tersebut selari dengan paksi X. Manakala garis lurus G5 berkecerunan tidak tertakrif kerana garis lurus ini selari dengan paksi Y. Soalan berikutnya adalah mengira kecerunan suhu cecair A kepada cecair B apabila dipanaskan dalam tempoh 30 saat serta jelaskan perwakilan nilai kecerunan graf yang diperolehi. Kecerunan graf bagi cecair B ialah jarak mencancang bahagi jarak mengufuk, di mana jarak mencancang ialah 125 tolak 25 sama dengan 100 dan jarak mengufuk ialah 40 tolak sifar sama dengan 40. Hasil bahagi kepada dua nilai tersebut ialah 2.5. Kecerunan graf bagi cecair A sama, iaitu jarak mencancang bahagi jarak mengufuk, di mana jarak mencancang ialah 100 tolak sifar sama dengan 100 dan jarak mengufuk ialah 40 tolak sifar sama dengan 40. Hasil bahagi kepada dua nilai tersebut ialah 2.5. Kesimpulan yang diperolehi ialah suhu cecair A dan suhu cecair B meningkat dengan kadar yang sama, iaitu 2.5 darjah Celsius setiap saat. Cikgu mengharapkan murid-murid masih kekal bersemangat untuk meneruskan pembelajaran pada peringkat penyelesaian masalah pula. Adakah murid-murid semua mengetahui cara untuk menyelesaikan masalah dalam matematik? Berikut adalah langkah-langkah untuk menyelesaikan masalah dalam matematik. Yang pertama, memahami masalah. Yang kedua, merancang strategi. Yang ketiga, melaksanakan strategi. Dan yang keempat, membuat kesimpulan. Berdasarkan kepada soalan yang diberi, tentukan pintasan X dalam satu garis lurus yang melalui titik P, 0, -4,
dengan kecerunan negatif 2. Merujuk kepada Raja. Masalah yang perlu diselesaikan ialah untuk menentukan pintasan X. Strategi yang digunakan pula adalah dengan menggunakan rumus kecerunan yang berkaitan dengan pintasan X dan pintasan Y. Seterusnya, melaksanakan strategi dengan menggantikan nilai kecerunan M dengan negatif 2 dan pintasan Y dengan nilai negatif 4. Jawapan yang kita perolehi ialah pintasan X sama dengan negatif 2. Sekarang, kita cuba pula untuk menjawab soalan penyelesaian masalah seperti yang dipaparkan. Hitung kecerunan garis lurus MN. Jika jarak mengufuk titik P dari paksi Y ialah 6 unit. Di peringkat memahami masalah, kita hendak mengira kecerunan garis lurus MN. Maka, strategi yang sesuai untuk menyelesaikan masalah ini ialah lebih baik menggunakan rumus kecerunan yang melibatkan pintasan X dan pintasan Y. Diberikan pernyataan jarak mengufuk titik P dari paksi Y ialah 6 unit. Bermaksud, pintasan X bagi garis lurus MN ialah 6. Dengan menggunakan rumus kecerunan, negatif pintasan Y bahagi pintasan X serta menggantikan nilai pintasan Y sama dengan negatif 8 dan pintasan X sama dengan 6, jawapan akhir yang diperolehi ialah 4/3. Kesimpulannya, kecerunan garis lurus MN ialah 4/3. Cikgu rasa gembira dengan kesungguhan murid-murid untuk terus istiqamah hingga pembelajaran berakhir. Syabas murid-murid. Contoh soalan yang terakhir ini ialah berkaitan dengan graf laju pada paksi Y dan masa pada paksi X bagi pergerakan sebutir zarah dalam tempoh 5 saat. Hitung kadar perubahan laju dalam tempoh 5 saat. Di peringkat memahami masalah pula, kita hendak mengira kadar perubahan laju zarah dalam tempoh 5 saat. Kadar perubahan laju ini sebenarnya adalah kecerunan garis lurus tersebut. Untuk peringkat merancang strategi, kita menggunakan rumus kecerunan garis lurus adalah sama dengan jarak mencancang bahagi jarak mengufuk. Seterusnya, pelaksanaan strategi dengan menggantikan nilai jarak mencancang iaitu 9:1 sama dengan 8 dan jarak mengufuk sama dengan 5. Hasilnya ialah 8/5 iaitu sama dengan 1.6 meter per saat. Baiklah murid-murid, kita telah sampai ke penghujung pembelajaran. Sebelum berakhir, cikgu rumuskan apa yang telah kita pelajari pada hari ini. Ada 3 cara untuk mengira kecerunan satu garis lurus. Yang pertama, menggunakan rumus nisbah jarak mencancang kepada jarak mengufuk. Yang kedua, kecerunan garis lurus yang melalui dua titik, titik P X1 Y1 dan titik Q
X2, Y2 dapat dikira dengan menggunakan nisbah jarak mencancang kepada jarak mengufuk dengan jarak mencancang diwakili oleh Y2 tolak Y1 bahagi dengan jarak mengufuk yang diwakili oleh X2 tolak X1. Cara yang ketiga pula, kecerunan garis lurus M dikira dengan menggunakan hubungan di antara pintasan X dan pintasan Y. Pintasan X merupakan titik persilangan di antara garis lurus dengan paksi X, manakala pintasan Y adalah titik persilangan antara garis lurus dengan paksi Y. Kecerunan M dapat ditentukan dengan rumus negatif pintasan Y bahagi pintasan X. Untuk pengetahuan murid-murid, bab kecerunan garis lurus berkait rapat dengan tajuk persamaan bagi satu garis lurus. Murid-murid boleh membuat ulang kaji dan latihan pengukuhan dengan menjawab soalan-soalan dari buku-buku ulang kaji atau buku teks sebagai persediaan untuk mempelajari tajuk yang ada kaitan dengan kecerunan garis lurus. Cikgu yakin murid-murid dapat menjawab soalan yang berkaitan dengan garis lurus dengan lebih baik selepas ini. Sebelum berpisah, cikgu ucapkan selamat maju jaya kepada semua dan senyum-senyum selalu. Terima kasih.